nong mapa macerau pada Manipur ini na Thabal gi aku competition adun pangtok pani pangtwe si pangtok kena dari kita macam kau tu ingat ni baru sini ay nengah si hamil ni se next sehi dah ay invite kau sana ke inform kau sana ke sungsoi sini dah yau biu tak kita nak wang kita tak ni mana macam tadi kau tu ni mai bina Thabal oibiu hai nasi ay tak jalan ke punya mampu tak jalan thank you.